Pameran Maritim dan Aeroangkasa Antarabangsa Langkawi LIMA 23 perlu dimanfaat bagi mengukuhkan kedudukan negara sebagai hub serantau industri aeroangkasa dan maritim. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata LIMA adalah acara berfokuskan masa depan dan bersedia memainkan peranan dalam pertumbuhan teknologi angkasa lepas dengan jangkaan nilai pasaran global $10 trilion Amerika menjelang tahun 2030. I am proud that our country is playing a key role in the growth of global aerospace and marine industries, which in 2021 alone were valued at nearly $300 billion and $170 billion, respectively. 300 for aerospace and $170 billion for maritime. So the success of LIMA 2023 will inshallah reinforce Malaysia as a regional hub for the aerospace and maritime industries. Perdana Menteri berucap ketika melancarkan LIMA 23 bertembakan titik perhubungan maritim dan aeroangkasa Asia di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri. Tambahnya, LIMA 23 adalah acara yang telah mantap merangkumi semua pihak dalam sektor aeroangkasa dan maritim dari aspek ketenteraan dan awam. LIMA acara berfokuskan masa depan dan bersedia memainkan peranan dalam pertumbuhan teknologi angkasa lepas dengan jangkaan nilai pasaran global $10 trilion Amerika menjelang 2030. Pameran ini bermula semalam hingga 27 Mei dengan edisi kali ini melibatkan Kementerian Pertahanan dan Kementerian Pengangkutan masing-masing bagi sektor pertahanan dan komersial. Kali terakhir acara Dewi Tahunan itu diadakan ialah pada 2019.